في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه الرب القدير ما ريح الصبا مالت للغصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون. قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلائق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه
الرب القدير مريح الصبا مالت للغصون لا يكثر همك ما قدر يكون. إلزم بابرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين، إلى أن قال: وكل مكلف على ظهر الأرض من الإنس والجن بلغته دعوة محمد فلم يؤمن أنها الحق فهو الأعمى، وإن كان مخترعا صانعا أو رئيسا أو وزيرا أو ما إلى ذلك. قال تعالى: ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. Setiap mukallaf yang ada di atas muka bumi ini, yakni mukallaf artinya aqil dan baligh, orang yang berakal dan orang yang baligh, baik daripada kalangan manusia dan jin, yang telah sampai kepada mereka dakwah daripada Nabi Muhammad SAW, lalu mereka enggan untuk beriman, maka mereka yang enggan itu adalah buta. Walaupun ia seorang yang terkenal, atau seorang saintis, atau seorang pemimpin, atau seorang menteri, selagi mana tidak beriman, maka tergolong dalam golongan orang-orang yang buta, seperti difirmankan oleh Allah, yang maksudnya barang siapa yang di sini, yakni di dunia, buta, maka ia di akhirat juga buta dan lebih sesat. Maksud daripada buta di sini adalah tidak beriman kepada baginda Rasulullah dan ajaran yang dibawa oleh beliau. Walladhi alima anna ma ja'a bihi huwal haqqu huwal basir walau kana a'mal basar. Qala ta'ala: fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Adapun orang yang beriman kepada ajaran Nabi Muhammad dan kebenaran yang dibawa olehnya, maka dia adalah orang yang jelas penglihatannya, walaupun di dunia ini ia seorang yang buta. Allah berfirman dalam Al-Quran, sesungguhnya ia bukan menunjukkan butanya mata, tetapi butanya hati yang ada di dalam dada. وقال تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Allah berfirman, barang siapa yang berpaling daripada mengingati aku, yakni beriman kepada aku, pada Allah, maka kehidupannya sempit dan aku himpunkan nanti di hari kiamat dalam keadaan buta. Aku himpunkan ia di hari kiamat dalam keadaan buta. Allah juga berfirman, afaman ya'lamu annama unzila ilaika min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Adakah orang yang beriman bahwa apa yang diturunkan kepada engkau, wahai Rasulullah Muhammad, daripada Tuhanmu, itu adalah benar? Adakah orang beriman kepada kebenaran ini sama dengan orang yang buta, yang tidak beriman?
Sesungguhnya yang hanya akan mengambil peringatan adalah orang-orang yang berakal. Ia merujuk kepada keimanan dan kaitannya dengan melihat atau kekufuran yang kaitannya dengan buta. Manusia mempunyai dua alat penglihatan. Yang pertama, penglihatan dengan mata. Ini dinamakan basar. Yang kedua, penglihatan dengan hati. Ini namanya basirah. Ini namanya basirah. Penglihatan mata adalah untuk memandu perjalanan manusia, melakukan kegiatannya, keperluannya, sehingga dengan penglihatan mata, seseorang berjalan tidak tergelincir, tidak terhantuk, tidak masuk dalam jurang. Yani dengan mata dapat dipergunakan untuk keperluan-keperluannya yang bersifat hissi, bersifat material. Tetapi penglihatan dalam hati itu adalah berupa pemahaman, berupa keyakinan, kepercayaan kepada Tuhan. Itu al-basirah, penglihatan hati. Ma'rifah kepada Allah, penglihatan hati. Keyakinan, penglihatan hati. Dan dalam hal ini ada dua alat penglihatan. Sehingga orang yang hanya melihat dengan matanya sendiri, mata yang bersifat material, tetapi hatinya tidak mau memahami, tidak mau beriman, maka ia dikatakan buta walaupun ia melihat. Dan orang yang beriman kepada Allah, berkeyakinan, memiliki ma'rifah kepada Allah, walaupun mata di kepalanya itu buta, maka ia adalah orang yang melihat dengan mata hatinya. Oleh hadza dalam ayat ini diberikan perumpamaan antara orang yang buta dengan orang yang melihat. Perumpamaannya orang beriman dengan orang tidak beriman. Fahimtum? Oleh hadza dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad dzara'na li jahannama katsiran." Kami penuhi neraka Jahannam ramai. Minal insi wal jin, daripada golongan manusia dan jin. Dicampakkan ke neraka Jahannam. Apa sebabnya? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Walahum adhanun la yasma'una biha. Kami penuhi neraka Jahannam ramai daripada jin dan manusia. Mereka ada hati, namun mereka tak mau paham. Mereka ada mata, namun mereka tak mau melihat. Mereka ada telinga, namun mereka tak mau mendengar. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka itu umpama binatang ternak, bahkan lebih hina daripada binatang ternak. Tengok dalam ayat ini, Allah menyebutkan mereka ada hati tapi tak mau paham. Basirahnya tidak ada. Pemahamannya, keyakinannya tidak diambil kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka ada mata tapi mereka tak mau melihat. Matanya ada, mata mujarrad ini ada, tapi tidak dipergunakan untuk memahami. Maka mereka adalah yang tak melihat walaupun ada mata. Mereka ada telinga tapi tak mahu mendengar. Mereka itu tuli walaupun pendengarannya tajam tapi pendengarannya tidak mau memahami kebenaran, maka mereka pun dianggap tuli, dianggap buta, dianggap kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, dalam berapa ramai orang yang matanya itu buta, tapi mata hatinya terang. Di antara mereka adalah sahibul abiyad, yang punya bait syair ini, Al-Imam Abdullah bin Nabil Al-Haddad.
Di usia 10 tahun kehilangan penglihatan matanya. Di usia 10 tahun. Ya Allah, usia 10 tahun. Tak dapat melihat. Sementara wasilah untuk kita memperkaya minda dengan ilmu adalah dengan kita membaca. Membaca memerlukan kepada penglihatan mata. Lebih-lebih lagi pada waktu itu, kalau zaman sekarang, dengan adanya handset ke, wala dengan adanya suara recording ke, bolehlah kita dengar. Masa itu dulu macam mana? Nak suruh orang baca berapa banyak masa dan orang yang mampu dengan keterbatasan kitab pada waktu itu, 300 tahun yang lalu. Faham tak? Walaupun kehilangan mata penglihatan, tapi boleh tulis buku, boleh tulis kitab, boleh tulis bait-bait syair yang menakjubkan isi kandungannya, dalam maknanya, menunjukkan tingginya ma'rifah beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun tak punya alat penglihatan. Zaman kita sekarang, orang yang banyak punya penglihatan pun tak punya kemampuan seperti beliau, Imam Abdullah bin Awf al-Haddad. Kalau satu hari beliau didatangi oleh tetamu daripada jauh. Tetamu ini ingin memastikan, sebelumnya pernah mendengar tentang Imam Abdullah bin Awf al-Haddad dengan tulisan-tulisannya, maka mereka hairan, betul ke orang buta boleh tulis? So datang, pergi ke Tarim. Dilayan oleh Imam Abdullah bin al-Haddad, dihidangkan kopi apa semua, sementara beliau sedang hendak minum kopi, ternyata tetamunya yang datang daripada jauh itu tidak disedari ada lalat masuk dalam kopi. Tetamu tidak sedar kalau dalam kopi ada lalatnya. Imam Abdullah bin al-Haddad berkata, hati-hati, kopi engkau ada lalatnya di situ. Yang buta beritahu yang melihat. Patutnya sebaliknya, yang menunjukkan jalan yang melihat. Syuf, macam mana nuril basirah ini kalau diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia akan melangkaui al-basar, penglihatan mata di kepala. Adalah ringan bagi seorang hamba kalau diduga dengan kehilangan penglihatannya di dunia berbandingkan kehilangan penglihatan mata hatinya, yang itu adalah merupakan tanda kekufuran wal iyadu billah. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. yakni bukan menjadi permasalahan besar kalau butanya buta pada mata, tetapi problemnya adalah kalau buta pada hati yang ada di dalam dada. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala buka hati kita untuk memahami rahasia keagungan Allah, untuk kita memiliki ma'rifah yang tinggi kepada Allah, keimanan yang sempurna kepada Allah, keyakinan yang bersih kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. فالنبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم هاد في أعلى مراتب الهداية. قال تعالى وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Dan baginda Rasulullah itu menempati kedudukan tertinggi di dalam memberi hidayah, menyampaikan hidayah, seperti difirmankan oleh Allah, sesungguhnya engkau, wahai Rasulullah Muhammad, membawa petunjuk ke jalan yang lurus. Dalam ayat ini Allah menyebutkan waja'a huna bilamit taukid, dengan lam taukid. Lam taukid itu maksudnya lam pasti. Yani kalau dalam bahasa Arab itu orang menggunakan lam taukid sama dengan dia seakan-akan bersumpah. Innaka tahdi, sesungguhnya kamu memberi hidayah. Innaka latahdi, ada la di situ. Latahdi, sesungguhnya kamu demi Allah memberi hidayah. Yani lebih kuat, lebih mantap maknanya. Lebih menunjukkan kepastian.
Kalau dikatakan Zaidun ya'ti. Ya'ti Zaidun. Zaid datang. Kalau dikatakan Zaid datang, mungkin dia berubah fikiran tak datang. Kalau dikatakan la ya'ti Zaidun. Zaid dah depan situ dah. Pasti dia datang. Menunjukkan kepastian. Dalam ayat ini Allah menggunakan innaka latahdi. Sesungguhnya engkau pasti akan memberikan hidayah. Wahai Rasulullah Muhammad ke jalan yang lurus. Wa qad qala Allahu amman taqaddama qablahu minal anbiya wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Sementara pada ayat yang lain Allah menceritakan tentang para nabi yang terdahulu yang difirmankan oleh Allah yang bermaksud dan kami jadikan di kalangan mereka, yakni Bani Israel, pemimpin-pemimpin atau imam-imam atau nabi-nabi yahduna yang mereka memberi hidayah bi amrina dengan perintah kami lamma sabaru ketika mereka bersabar. Wa kanu bi ayatina yuqinun dan mereka terhadap ayat-ayat kami berkeyakinan. Pada Rasulullah ada kalimat latahdi, ada kalimat pasti. Pada nabi-nabi yang terdahulu tak ada disebutkan kalimat pasti. Bukan bermakna nabi yang terdahulu tidak memberi hidayah, tetapi ianya adalah memberikan bagaimana keutamaan dan kemuliaan Rasulullah dalam membawa hidayah berbandingkan kepada nabi-nabi yang terdahulu. Walakin idza ja'ahum fi zamanihim wajaba 'alaihim an yattabi'uhu fa huwa hadil huda. Dan juga yang kedua adalah kalau Nabi Muhammad ini diutus oleh Allah di zaman nabi-nabi yang terdahulu, nabi-nabi yang terdahulu itu kena iman kepada Nabi Muhammad. Maka petunjuk yang utama adalah Rasulullah. Pembawa hidayah yang ulung adalah Rasulullah. Sehingga pembawa hidayah yang lain daripada kalangan para nabi dan rasul, kalau Nabi Muhammad ada, mereka kena ikut hidayahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul awwalin wal akhirin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam li Sayyidina Umar wa qad ataahu bi kitabin asabahu min ba'di ahli al-kitab faqala ya Rasulullah inni asabtu kitaban hasanan min ba'di ahli al-kitab. Qala faghadiba wa qala amutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab fawalladhi nafsi biyadihi لقد جئتكم بها بيضاء نقية لا تسألوهم عن شيء فيخبروكم بحق فتكذبوا به أو بباطل فتصدقوا به والذي نفسي بيده لو كان موسى حيا ما وسعه إلا اتباعي. Sayyidina Umar satu hari datang membawa lembaran-lembaran kitab-kitab yang terdahulu, Allah alam, dari Taurat atau daripada Injil. Di bawah kononnya untuk menambahkan maklumat, mendapatkan pengetahuan dan ingin tahu apa isi kandungan ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah pada umat-umat yang terdahulu. Maka ketika dibawa ditunjukkan kepada Rasulullah, Nabi marah. Dan adakah kamu melakukan satu hal pelampauan? Demi jiwaku yang berada dalam genggamannya, yang aku bawa ini lebih bersih dan lebih indah. Kata Nabi SAW. Kamu jangan sekali-kali bertanya kepada mereka ahlul kitab, yang kalau mereka memberi makluman dan jawaban kepada kamu, kamu percayai sementara itu adalah pemalsuan-pemalsuan mereka. Atau kamu dustakan, mungkin itu firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Kamu tak tahu mana yang betul, mana yang tak betul, mana sudah dipalsukan, mana yang tidak. Kenapa kamu mencari hal-hal yang tidak clear seperti ini? Yang aku bawa kepada engkau clear, jelas, bersih. Demi Allah, kalau Nabi Musa hidup di zaman aku, dia ikut aku. Kata Nabi SAW, close, case close, khalas. Semua kalau hidup di zaman yang hidup sebelum Nabi Muhammad, kalau Nabi Muhammad ada, mereka kena ikut Nabi Muhammad. Di zaman Nabi Isa, kalau Nabi Muhammad ada, Injil letak.
Quran ke depan. Di zaman Nabi Musa, kalau Nabi Muhammad ada, Taurat tutup, Nabi Muhammad Quran kan ke depan. Hakada baginda Rasulullah SAW dalam peristiwa Isra dan Mi'raj yang menjadi imam siapa? Rasulullah SAW. Yang ada di belakang menjadi makmum siapa? Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, semua belakang baginda Rasulullah SAW. Faqdum fa anta liman siwaka imamu, kata Al-Habib Ali Al-Habsyi. Katanya, faqdum fa anta liman siwaka imamu. Ke depanlah wahai Rasulullah Muhammad, sesungguhnya engkau adalah imam kepada yang lain. وقد جمع الله الأنبياء ليلة الإسراء والمعراج فصلوا خلفه فكانوا مأمومين وهو الإمام. قال الإمام الحداد وصلوا خلفه فإذا هو المقدم وهو الرأس لأهل الرئاسة. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, pada peristiwa Isra Mi'raj, Nabi Muhammad salat dan para anbiya salat di belakang Nabi. Nabi Muhammad Nabi yang terakhir. Tetapi ketika salat bersama dengan para anbiya yang terdahulu, walaupun nabi-nabi yang terdahulu lebih dahulu daripada Nabi Muhammad, tapi mereka menjadi makmum. Apa tujuannya? Untuk memberitahukan bahwasanya beliau adalah pemberi hidayah yang terulung, yang terkedepan, risalahnya merangkumi kepada semua risalah yang terdahulu, dan beliau adalah orang yang terbaik dan tercinta di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fa'idha huwal muqaddamu wa huwa ar-ras li ahli riasati, beliau dikedepankan dan menjadi imam dan menjadi pemimpin kepada pemimpin-pemimpin yang lain. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi, ya Allah sampaikan salawat kepadanya. Wajma'na bihi, himpunkan kami bersama dengannya. Wa arina wa asyhidna majma'al anbiya fi hadratihi, berikanlah kepada kami anugerah untuk dapat melihat perkumpulan para anbiya nanti di bawah panjinya, di bawah kepimpinannya. Linara kaifa yakunu Nuhun fi hadratih, untuk kita melihat bagaimana Nabi Nuh nanti di hadapan Nabi Muhammad. Wa kaifa yakun Nabi Ibrahim, juga bagaimana Nabi Ibrahim di hadapan Nabi Muhammad. Wa kaifa yakun Musa, dan bagaimana Nabi Musa di hadapan Nabi Muhammad. Wa kaifa yakun Isa, dan juga bagaimana Nabi Isa di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. وسيشاهد شيء من هذا في الأرض للذين يدركون زمن سيدنا عيسى على ظهر الأرض عندما يخرج. Dan sebelum hari kiamat pun juga bagaimana berlakunya sikap para anbiya di hadapan Nabi Muhammad, jangankan di hari kiamat nanti, di dunia pun nanti bila mana Nabi Isa turun ke atas muka bumi ini, yang ditegakkan oleh Nabi Isa adalah syariatnya Nabi Muhammad. Yang akan dijadikan panduan oleh Nabi Isa adalah Al-Quran yang turunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Nabi Isa tidak akan memperjuangkan Injil. Kaifa yadhkur Muhammadan, bagaimana Nabi Isa akan menyanjung dan menyebut Nabi Muhammad. Wa kaifa yaqtadi bihi, macam mana Nabi Isa akan ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifa yastannu bi sunnatihi wa kaifa yazuru qabrahu, dan bagaimana Nabi Isa nanti kalau turun ziarah kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang sekarang pelik pergi ke umrah, pergi ke haji, katanya berziarah ke makam Nabi bukan bahagian daripada rukun haji, bukan rukun umrah. Mana lebih baik engkau kan Nabi Isa alaihissalam. Wa jaa fil hadis, disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, katanya la yahbitanna Isa bin Maryam hakaman adalan wa imaman muqsitan wa la yaslukanna fajjan hajja aw mu'tamiran aw biniyatihima wala ya'tiyanna qabri thumma yusallima wala aruddanna alaih. Baginda bersabda, satu hari nanti Isa bin Maryam akan turun untuk menghukum, maksudnya untuk menjalankan tanggung jawab hukum hakam
adlan, dalam keadaan beliau pun seorang yang adil, wa imaman muqsitan, dan seorang imam yang adil dan akan keluar melaksanakan haji. Nabi Isa pergi ke haji. Ya, pergi ke haji. Ikut syariat siapa? Ikut syariat Nabi Muhammad. Tak ada lagi. Selepas syariat Nabi Muhammad, khalas. Atau dia pergi umrah. Atau dengan niat kedua-duanya sekali. Dan beliau, Nabi Isa, akan datang menziarahi kubur aku. Dan mengucapkan salam kepada aku. Dan aku akan jawab salamnya. Ya Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim. Naam. Fahum yu'azzimunahu bita'zimillahi lahu. Mereka para anbiya itu memuji atau menyanjung Nabi. Apa sebabnya para anbiya menyanjung Nabi Muhammad? Sebab Allah sanjung Nabi Muhammad. Itu je, tak ada lain dah. Apa yang Allah buat, itu yang mereka lakukan. Wali'annahu ma'araf billahi fahu ma'arafu minna bin Nabi Muhammad. Oleh karena para nabi itu lebih memiliki ma'rifah kepada Allah, maka mereka lebih tahu tentang Nabi Muhammad berbandingkan kita. Ma'rifahnya kita berbandingkan ma'rifahnya para anbiya akan Allah, al-anbiya lebih tinggi ma'rifahnya. Dan para anbiya lebih memahami pesanan-pesanan, mesej-mesejnya Allah lebih daripada kita. Karena mereka nabi. Jadi mereka lebih kenal tentang Nabi Muhammad SAW berbandingkan kita walaupun kita umatnya. Sebab mereka mengenali Nabi Muhammad daripada apa yang Allah beritahu kepada mereka tentang kedudukan Nabi Muhammad SAW. ولا يستطيع أحد منا أن يعرف النبي محمدا كمثل الأنبياء. Tak ada seorang pun daripada kami yang dapat mengenali hakikat Nabi Muhammad seperti mana para anbiya yang mengenali hakikat Nabi Muhammad. Karena hakikatnya daripada rahasia dan kedudukan yang Allah ciptakan untuk Nabi Muhammad, para anbiya lebih mengetahui karena para anbiya adalah golongan orang yang paling memiliki ma'rifah dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Hadi al-Bashir alladhi ja'a bil-bisharah min Allah tabaraka wa ta'ala. Imam Al-Haddad mengatakan Nabi Muhammad ini Al-Hadi, pembawa hidayah, Al-Bashir, pembawa khabar gembira. Yaitu khabar gembira yang dibawa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Syurga bagi orang-orang yang beriman, keselamatan bagi orang-orang yang beriman, kejayaan bagi orang-orang yang beriman. فبشر عن الله عباده ببشارات واسعات كثيرات كبيرات ولم يزل مبشرا ولم يزل بالنعم والمنعم مذكرا ولم يزل عن حقائق البشائر معبرا فهو البشير الأعلى عن الله جل وعلا حتى إذا نزل الخلائق في المواقف الكبرى يأس كان هو المبشر والقائل وأنا مبشرهم إذا أيسوا صلوات ربي وسلامه عليه. Beliau pembawa berita gembira daripada Allah Subhanahu wa taala, dan berita gembira itu sentiasa disampaikan oleh beliau tentang Allah Subhanahu wa taala dan nikmat serta pemberian yang Allah berikan. Sehingga di antara sifat Nabi sebagai pembawa berita gembira berterusan. Bukan hanya di dunia, tetapi nanti di akhirat. Kita di dunia sudah tidak ada lagi Rasulullah. Badannya tidak ada bersama dengan kita. Tetapi panduannya ada, hidayahnya sentiasa ada, sunnahnya sentiasa ada, Al-Qur'annya sentiasa ada dengan kita, sirahnya sentiasa ada dengan kita. Itu juga bagian daripada kabar gembira juga. Kabar gembira yang dibawa oleh beliau tidak terhad hanya di masa kehidupannya beliau, tapi berterusan hingga ke hari ini. Bahkan ketika dibangkitkan nanti akan dilihat juga bagaimana beliau sebagai pembawa berita gembira hatta di akhirat. Walaupun tak ada lagi syariat, tak ada lagi perintah salat apa semua. Kata baginda Rasulullah SAW, saya yang akan membawa berita gembira kepada mereka
idza ayisu, kalau manusia nanti di hari kiamat putus asa akan nasib yang akan mereka tanggung hasil daripada perbuatan mereka di dunia, dan mereka pada ketika itu menyesal dan putus asa, Nabi yang akan memberikan kabar gembira untuk mereka tidak putus asa. Wa ana mubashiruhum idza ayisu. Paham tuh? Walihada, bukankah dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, inni muntadhirukum 'alal haud. Aku tunggu kamu nanti di telaga. Atau dalam riwayat yang lain, inni faratukum 'alal haud. Saya mendahului dan menunggu kamu nanti di telaga. Allah tak mau masuk surga langsung, tunggu dulu umatnya untuk diberi minum oleh tangannya yang mulia, masuk ke telaga yang terbesar daripada semua telaga para anbiya, yang bagi orang yang meminumnya, khususnya kalau minum daripada tangan beliau, tidak akan haus selama-lamanya. Ya salam. Kalau kata dia tunggu, aku tunggu engkau di telaga, bukan sembarang tempat itu. Mesti tempat yang paling strategi. Hanya untuk dapat kita lalu haud tu, di sini kena ingat kepadanya, kaji sirahnya, hayati kehidupannya, meniru perbuatannya, baru kita akan pergi ke telaga situ nanti. Amma di dunia kalau dia jauh daripada sunnahnya, tidak menghayati kehidupannya, diketepikan syariatnya, macam mana akan sampai ke telaga? Al-fil hadis menyatakan nanti aku tunggu engkau di telaga. Dalam hadis yang lain beliau mengatakan, Anas ketika bertanya, ya Rasulullah, nanti di hari kiamat di mana aku jumpa engkau? Katanya di sirat, jembatan. Kalau tak jumpa, di timbangan, kata Nabi. Kalau tak jumpa, di telaga. Aku tak lepas daripada 3 tempat ini, kata Nabi SAW. Di sana pun juga menunggu dan memberi kabar gembira dengan memberikan syafaat kepada umat. Naam. Walam yazal miftahul basyair min hadratihi sadiran wa wasilan min dhatihi mubasharatan aw amman yanub fayubashiruna bihi anhu anillahi jalla jalaluhu wa ta'ala fi'ulah bi anwa'il basyair. وقد أمر الله نبيه محمدا أن يحمل البشائر للمبشرين فقال له وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan berita gembira. Bagi Allah berfirman, dan sampaikan berita gembira kepada orang-orang beriman bahwasanya bagi mereka kepujian di sisi Tuhan mereka. وقال تعالى وقال له فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Sampaikan berita gembira kepada hamba-hamba yang mau mendengar perkataan Allah, perkataan Rasulnya, kebenaran, fayattabi'una ahsanah, dan mengikuti yang terbaik daripada kata-kata tersebut. Nah. وقد اشتهر في سيرته تبشير أناس مخصوصين معينين بأسمائهم بالجنة. Bahkan baginda Rasulullah SAW yang namanya Al-Mubashir, pembawa berita gembira, di dunia sudah menyebutkan beberapa orang yang diberi kabar gembira dengan syurga. Terutama sekali ada 10 orang sahabat Nabi yang diberitahukan berita gembira tentang mereka kalau mereka akan masuk syurga. Dikenali sahabat-sahabat yang mendapat kabar gembira masuk syurga. Ada 10 orang. Al-Ashara al-Mubashirin bil Jannah. Dalam satu hadisnya beliau menyebutkan 10 orang. Walaupun bukan bermakna sahabat yang masuk syurga hanya 10 orang. Dalam satu statementnya Nabi menyebutkan 10 orang. Mereka Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan,
Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid, Abdurrahman bin Auf, Talha bin Ubaidillah, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, wa Zubair ibn al-Awwam. 10 orang. Nabi dalam satu statement, 10 orang disebutkan dalam satu statement yang saya sebutkan tadi. Bertuahnya mereka mendapat kabar gembira daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau mereka termasuk daripada penghuni syurga. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita melihat kepada mereka 10 orang itu dan tak jauh daripada mereka. Kalau tak jauh pun juga dekat-dekat situ pun maknanya pertanda baik untuk juga masuk syurga. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Allah. Waqad basyara ghairuhum bil jannah aw minhum as-sayyidah Khadijah. Tak cukup laki-laki yang mendapat kabar gembira, tapi kaum wanita pun ada. Di antaranya adalah istri tercinta beliau, Sayyidah Khadijah. Dalam Sahih Al-Bukhari diriwayatkan bahwasanya Jibril datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi Khadijah qad atat ma'aha ina'un fihi idam أو طعام أو شراب فإذا هي أتتك فاقرأ عليها السلام من ربها ومني وبشرها ببيت في الجنة من قصب ولا صخب فيه ولا نصاب. Jibril datang kepada Rasulullah, bagi tahu, hai Rasulullah Muhammad, ini Khadijah sekejap lagi akan datang dengan membawa bekas. Di atas dalam bekas itu ada makanan, ada lauk atau ada minuman. Kalau ia datang, ini Siti Khadijah masih di dalam. Nabi berada di dalam ruangan rumahnya, Siti Khadijah di dalam. Tak tahulah apa yang dibuat oleh Siti Khadijah di dalam. Jibril bagi tahu, nanti dia akan datang membawa makanan. Macam itu, siapa namanya Nabi Yusuf alaihissalam ketika berada di penjara, dia duduk dengan 2 orang. Katanya sekejap lagi nanti tu petugas penjara tu akan datang bawa makanan. Dibagi tahu makanannya ini. Penjaganya belum datang lagi. Mana orang boleh terke apa makanan yang akan dibawa? Nabi Yusuf bagi tahu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberitahu oleh Jibril, ini Khadijah sekejap lagi datang membawa makanan ini bagi tahu. Kalau ia datang, sampaikan kepadanya salam daripada Tuhannya dan juga daripada saya. Dan sampaikan kabar gembira kepadanya, rumah untuknya di surga yang terbuat daripada intan permata, yang tidak ada bising di sana dan tidak ada keletihan. Naam, keletihannya Sayyidah Khadijah di dunia bersama dengan Rasulullah, sabarnya, setianya, khalas, tak akan letih 2 kali. Letih di dunia sekali je, di sana tak ada letih. Khalas. Berhadapan dengan situasi yang tegang, kata-kata yang menyakitkan hati tentang Rasulullah yang didengar oleh Siti Khadijah, nanti di akhirat di syurga rumahnya tenang, sejuk, tak ada lagi bising dah. La sakhaba fihi wala nasab. Dan walam yazal sallallahu alaihi wasallam yubashshir bil umum wal khusus li amakin wa li unasin wa li qabail والإفراد معنيين معينين بمختلف من العطاء والفضل الرباني في الدنيا وفي الآخرة. Dan kabar gembira sentiasa disampaikan oleh Rasulullah kepada beberapa orang dan beberapa kabilah sebagai nama menepati nama beliau Al-Mubashshir yang membawa kabar gembira. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang mendapat kabar gembira daripada kabar gembira yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kita termasuk daripada golongan itu, sehingga kita termasuk daripada orang-orang yang bersama dengan orang-orang yang mendapat kabar gembira juga daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ربنا تقبل منا
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر